Perdana Menteri mahu rakyat Malaysia terlibat dalam membekal komponen dan sektor pembuatan kereta nasional Proton yang kini diuruskan oleh syarikat dari China, Geely. Tun Dr. Mahathir berkata beliau telah bertemu dengan Ketua Pegawai Eksekutif Proton Automobile Nasional Sendirian Berhad, Dr. Lee Chun Rong pada Jumaat lepas. Dalam pertemuan tersebut, Dr. Lee Chun Rong meminta nasihatnya apa yang rakyat Malaysia mahukan. I explained to him that Proton may be managed by Geely, and but we want Malaysians to participate in the supply of components, etc. But to upgrade the Malaysian manufacturers, we want him to bring in manufacturers from China to help Malaysian manufacturers to joint venture and help the Malaysian producers. Otherwise, they will bring in parts from other countries and Malaysian vendors will have to close down. That is not fair. So he agrees. Beliau memberitahu pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Peribumi Bersatu Malaysia, PPBM, di Yayasan Selangor Petaling Jaya. Jumaat lepas, Tun Dr. Mahathir Mohamad bertemu dengan hartawan Tan Sri Syed Mohtar Al-Bukhari, Ketua Pegawai Eksekutif DRB Harkom Berhad, Datuk Sri Syed Faisal Arbar Syed Ali Reza Alba dan Pegawai Tinggi dari Zhejiang Geely Holding Group Company Limited China, Geely.